Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya hari ini membuat laporan polis terhadap Menteri Besar Kedah Mohamed Sanusi Mat Noor kerana mempersoalkan kedaulatan Pulau Pinang. Menurut Raya, tindakan Sanusi sebagai sangat melampau apabila dia mempertikaikan kedaulatan Pulau Pinang sebagai sebuah negeri yang telah ditubuh dan diiktiraf mengikut Perlembagaan Persekutuan. Dia bukan sahaja mempersoalkan kesahihan Perlembagaan Persekutuan tetapi juga kuasa yang di-Pertuan Agong dalam melantik yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang. Menurut Raya, sebagai Menteri Besar, Sanusi harus bertanggungjawab dan mendapatkan pandangan serta nasihat daripada pakar undang-undang. Beliau tidak sepatutnya mengkritik dan memberi ucapan sesuka hati kerana boleh mencetuskan kegusaran di kalangan rakyat Pulau Pinang. Raya turut mendesak Sanusi menarik balik kenyataannya dan memohon maaf atas keceluparannya itu. Sehubungan itu, wakil rakyat DAP berkenaan menggesa agar polis mengambil tindakan sewajarnya berdasarkan laporan yang dibuat. Raya merujuk kepada video di TikTok yang memaparkan Sanusi mempersoalkan kedaulatan Pulau Pinang dengan mengatakan bahawa negeri itu dipajak dari Kedah. Dalam klip itu, Sanusi membidas Timbalan Ketua Menteri Kedua Pulau Pinang P. Ramasamy yang didakwa mengatakan bahawa kerajaan negeri tidak mempunyai kedaulatan sebaliknya. Kedaulatan adalah milik Kerajaan Persekutuan. Kepala bapa dia, setiap negeri yang menyertai Persekutuan Malaysia mempunyai kedaulatan sendiri. Kedah ada kedaulatan, kita ada sultan, kita ada kerajaan, undang-undang dan sempadan geografi. Inilah entiti yang membentuk kedaulatan negeri Kedah. Yang saya ragui tentang kedaulatan ialah Pulau Pinang kerana negeri itu dipajak dari Kedah. Demikianlah keceluparan Menteri Besar Kedah yang sentiasa menimbulkan kontroversi dengan nyataan dangkal yang mengundang kontroversi demi publisiti murahan. Pada 2021, ahli politik PAS itu pernah membuat dakwaan serupa di Dun Kedah. Ketika itu, Sanusi dilaporkan sebagai berkata bahawa dia memahami kebimbangan Pulau Pinang terhadap beberapa projek besar yang diumumkan Kedah yang dianggap akan memberi saingan. Bagaimanapun, Sanusi berkata perlu diingatkan bahawa Pulau Pinang adalah dipajak dan ia tidak sepatutnya mengganggu atau mengkritik hal ehwal pentadbiran Kedah.